Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi cikgu untuk hari ini So hari ini kita akan selesaikan soalan yang ke-6 okay, Soalan yang ke-6 ini apabila melibatkan kontrapositif, hujah dan juga implikasi Ketahuilah bahawa bab ini berada di bab tingkatan 4 Iaitu bab yang ketiga di bawah tajuk penakulan logik okay, So kita beralih kepada soalan apakah kehendak soalan okay, So yang pertama dia suruh kamu tulis kontrapositif Okey, dia suruh kamu tulis kontra positif bagi penyataan di bawah ini dan tentukan sama ada kontra positif tersebut adalah benar ataupun palsu. So, dua perkara yang dia nak eh. Dia nak yang pertama adalah kontra positif. Yang kedua dia nak uh, jawapan benar ataupun palsu lah. Okey, so soalan kamu apabila melibatkan kontra positif, ketahuilah bahawa Uh, kontra positif dia ada rumus dia yang tersendiri okay, Kita highlightkan terlebih dahulu Jika sebab jika dengan maka ini adalah clue dia lah. Okey, ha, so bagi yang dah biasa buat, jika dan juga maka ini adalah clue kepada soalan. Okey, so selepas perkataan jika inilah sebenarnya kita highlightkan sebagai P. Okey, dan selepas perkataan maka inilah yang kita highlightkan sebagai huruf Q. So, apabila ada P, apabila ada Q, ketahuilah bahawa bila melibatkan kontrapositif, dia akan jadi baiklah okay, ini formula dia eh. kontravortitiv bermaksud dia akan jadi jika tilda q okey maka tilda p ha so inilah yang akan berlaku Okay, tilda ini bermaksud kita akan menukarkan daripada ialah menjadi bukan Okay, so soalan kamu macam ni so seharusnya jawapan dia akan jadi jika okay, ha cikgu tulis ambil masa sedikit so jika 64 Uh, bukan ha cikgu highlightkan perkataan bukan okey jika 64 bukan gandaan bagi 12 okey gandaan bagi 12 okey maka 64 bukan lagi sekali dekat sini ada perkataan bukan gandaan bagi 4 okey so gandaan bagi 4. Okey, so bab ni memang banyak kena menulis lah. Okey, so untuk soalan kamu inilah jawapan dia. Okey, so kalau kamu perhatikan dengan baik soalan kamu asalnya ialah menggunakan perkataan ialah. so dekat sini juga dia menggunakan perkataan ialah. So daripada sini ketahuilah bahawa apabila melibatkan kontrapositif Q kamu akan duduk di hadapan So Q kamu akan duduk di depan So, asalnya Q kamu duduk di belakang. So, kali ini Q kamu akan duduk di depan. Tetapi, uh, apabila melibatkan perkataan ialah, kita akan tukar menjadi bukan. Begitu juga dengan P. Asalnya P kamu duduk depan. So, apabila melibatkan kontrapositif positif, dia akan duduk di belakang. Dan asalnya dia adalah perkataan ialah. So, apabila ada tilde dekat sini, ianya bermaksud penafian. So, dia akan tukar daripada ialah menjadi Bukan. Ha, so, inilah jawapan kamu untuk kontrapositif. So, kita nak tahu dia adalah benar ataupun palsu, uh, ya atau tidak. Okey, so kalau ikutkan, kamu tengoklah gandaan ini sebenarnya ialah sifir. Okey, so gandaan ini sebenarnya ialah sifir. macam mana cikgu nak tulis? So, gandaan, tulis bawah ni lah. Okey, uh, gandaan ini sebenarnya adalah sifir. So kalau kamu tengok dekat sini dia kata 64 bukan sifir bagi 12. Okey. So kalau kamu tengok sifir 12 eh, sifir 12 kamu ada 12, kamu ada 24, kamu ada 36, kamu ada 48, kamu ada 60 kemudian kamu ada 72. So memang tak jumpalah nombor 64. So bermaksud 64 bukan gandaan bagi 12. So ianya benar. Tetapi adakah 64 juga bukan sifir bagi 4? So kalau kamu tengok 4 Uh, 8, 12 dan seterusnya kamu akan ada sehingga 12 kali 4, 48 Kemudian kamu teruskan lagi, kamu akan ada 16 kali 4 iaitu 64 ha. So ini adalah 16 darab dengan 4 So dekat sini, dia kata 64 bukan Jika 64 bukan gandaan bagi 12, betul Maka 64 juga bukan gandaan bagi 4 So kalau awak kata penyataan ini adalah penyataan yang palsu lah okay. Kenapa dia jadi palsu? Sebab ada sifir, uh, ada nombor 64 dalam sifir 4. Uh, so, inilah dia. Uh, inilah mengapa uh, jawapan kamu menjadi, penyataan ini menjadi palsu. Okey. So, cikgu harap dapat menjelaskan dengan baik untuk soalan A. So, kita beralih kepada B. So, untuk B ini, kalau kamu tengok dekat sini, cikgu highlightkan jika dan juga maka. So, jika dan juga maka ini adalah clue. Uh, so, seperti biasa. So, selepas perkataan jika, ianya adalah P so selepas perkataan maka, ianya adalah uh, q lah uh, so sama sahaja bentuk je so kat sini adalah p so dekat sini adalah q uh, so di sini apa yang kamu boleh nampak dari uh, kesimpulan dekat sini asalnya dia dah ambil p eh uh, so kamu boleh nampak eh dia ambil p dekat sini sebab pattern ataupun bentuk untuk kesimpulan ini datangnya daripada P. Cuma dekat P ini asal dia, dia adalah sama dengan. N sama dengan 1. So, dekat sini dia jadi N tidak sama dengan. Bermaksud dia telah, uh, dia telah mengubah ataupun membuat penafian lah. Okey, asalnya sama. So, dia jadi tidak sama. So, membuat penafian dekat sini untuk P. So, seharusnya untuk premis 2 kamu akan ada penafian. Okey, bukan, bukan negatif eh. Simbol salah tu. Okay, so seharusnya kamu akan ada penafian untuk Q. So jawapan kamu akan keluar sebagai Y tidak sama dengan X berkuasa N tambah 4 ialah ok, persamaan, nah, cikgu ringkaskan persamaan linear dalam 2 boleh ubah. Okey, so cikgu ringkaskan kamu tulislah dengan ejaan yang sebenar. So dekat sini apa yang cikgu nak nyatakan penafian bagi Q, inilah simbol penafian bagi Q. Asalnya dia adalah sama dengan so dia dah menjadi tidak sama dengan. Begitu juga dengan uh, P di bawah asalnya sama dengan dia menjadi penafian bermaksud tidak sama dengan. So inilah jawapan kamu untuk uh, B lah. Okey, ha so selesai. Dan yang terakhir, soalan kamu. Dia suruh kamu tulis, uh, okay uh, sekejap, uh, soalan kamu lari pula. So, dia suruh kamu tulis implikasi. Okay so soalan kamu, dia suruh tulis implikasi bagi uh, soalan di bawah ni dan tentukan nilai kebenaran, benar atau palsu lagi sekali. So, implikasi dekat sini, dia suruh kamu tulis akas. Uh, tertinggal, akas. Akas bermaksud? terbalik. Okey, so akas bermaksud terbalik. So sekali lagi cikgu dah kata, so ini adalah jika so mana maka. Okey, so maka so kita dah boleh nampak bahawa ada jika ada maka seharusnya kamu akan kata hasil tambah sudut pedalaman sebuah poligon ialah 360. So yang ni poligon itu ialah sebuah sisi 4. So, yang depan ini adalah P, yang belakang ini pastinya Q. So, apabila dia suruh kamu tulis akas, bermaksud akas dia akan jadi terbalik. Jika Q, maka P. So, dekat sini kamu akan ada, jika, ok, jika poligon itu, ok, Q akan duduk di hadapan, eh. jika poligon itu ialah sebuah, maaflah kalau tulisan buruk sikit, sebuah sisi 4 okey ha, maka hasil tambah sudut pedalaman hasil tambah ha, cikgu ringkaskanlah ejaan sudut pedalaman right sebuah poligon sebuah poligon ialah 360 So, 360 darjah. So, dekat sini bolehlah kamu nampak uh, Q kamu yang di belakang ini telah pun hadir di hadapan uh, dan P kamu yang di hadapan dia dah hadir di belakang. So, kita nak tentukan sama ada ianya adalah benar atau tidak. So, kamu tengoklah jika poligon itu ialah sebuah sisi 4, maka hasil tambah sudut pedalaman sebuah poligon ialah 360. Ketahuilah bahawa untuk sisi 4, sememangnya hasil tambah sudut dalam ianya adalah tu 360. So, maksud dekat sini ianya adalah uh, pernyataan ataupun implikasi yang benar. So, itulah jawapan kamu untuk si. Okey, so sekiranya kamu boleh faham dengan cara cikgu. Seperti biasa, setiap kali cikgu pesan, uh, sebarkanlah apa yang cikgu ajar kepada kamu, ajarkanlah rakan-rakan yang lain. Sekiranya ada persoalan, tinggalkan di ruangan komen ataupun mungkin ada cadangan soalan yang nak cikgu cuba selesaikan, boleh juga tinggal di ruangan komen. Jangan lupa untuk tekan button like dan juga subscribe untuk channel cikgu. Sehingga kita berjumpa lagi untuk soalan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.